sebentar tadi saya dah bagi assignment kepada murid-murid kelas 5 Dian. Okey. Sekarang nampaknya mereka seronok menggunakan Google Classroom. Jom kita check. Dia buat dah kuis tu. Ingat ke tak ingat soalan yang dia jawab? Tengok di skrin. Okey, ini apa dia ni? Alat ni. Okey, terima kasih. Tak ada. Okey, dua orang belum hantar assignment. 16 telah diberi. Tiga puluh markah. Okey, markah penuh 30. Seronok.